Ada. Nah, tak jauh ni. Jauh tak kelih. Lama dulu mau tengok. Ingat. Ingat dong anu belok ni. Ding ah. Tengok gambar dia apa boleh do tu gambar. Noh nyong tan. Kita pun ini nak klik mau renta dah. Renta klik sawi ada no. Batang halu. Moy lah halu. Nele. Tak dek nak nak minggu. Ada klik mai kok ni. Apo ya tak ada klik lama apa gambar do. Jorok rumah gambar tu becumi. Hai, oi nak tai di oh mai. Kau teh tengok. Kau teh tengok. Kau teh tengok. Ini nak eh. Tak jindik tu kau kaneng. Abah dah buka gambar juga. Gambar lah lah. Tak kasar lah lah sepi tu. Rumbah tu. Rumbah. Lah lah.